Welcome to my channel. Selamat Hari Raya. Something to remember. Pohon satu minggu tuh kita nggak kena sih kedua. Ini kita masak nasi si goreng tom yum, baik. Faiza. Nasila, baju fana, seluar TikTok. Oh, cik dia pun sama. Cik dia pun sama lah. Kita boleh pergi dengan cik dia boleh masuk dalam kelas. Ya. Ida, kau kenapa tak kata jawab? Anas. Coklat semua hitam dan coklat. Hello, hi. Hi. Hari ni memang kita dah banyak siap. Hey, dapatlah kat strip ah. Besar buku tak weh? Eh, pergilah. Jumlah weh. Jumlah weh. Macam mana? Ada. Ni ada meja. Ni barisan ni mungkin semua tak ada meja. Jadi dalam pun sikit ke depan santai. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Okay, contoh sekarang ni, you nak pilih this pekerja yang buat roti canai ni sebagai you punya time study. Nak kira dia patutnya satu roti canai ambil masa berapa lama. Cara dia appreciate lah dia punya pengorbanan nak buat vlog tu. Okay, macam mana saya nak tahu orang tu datang ke tak simple je? Macam mana tu? Orang lain memang tak. Saya seorang je pun lecturer macam tu bisnes saya pandai buat betul. Oh, wow. Aisyah nanti lah, tak datang eh? Tak. So, nanti minta diisi. So, maksudnya ada seorang je lah yang tak datang. Ini barulah selir. Macam ni kuih lah. Okay, sekarang kita tengah break. Bah, kenapa tak tidur lagi? Bah. Okay, rate Put punya outfit hari ni. Put punya outfit comment di bawah. 9.5. Kenapa 9.5? Can you give me the reason? Sebab aku suka kalau ada baju cantik. No, 9.5 is quite high. You should give the good reason lah, not the bad reason. She looks good in everything she wears. Yes, speaking kita. Pohon satu minggu tu kita nak kena hasilkan 2,000 biji kerusi. So macam mana nak buat? Dia ada dua cara. Dua per- sekarang 1:22. For the first time. Yes, awal. For the first time. 30 minit awal. Bye. Kau pergi tak malam ni? Tak. Welcome to my channel! Hello, nama saya Wina. Dan jaranglah nak pegang pohon pak ini. Cik nak? Tak nampak. Cabut dah. Ha? Ha? Shoo tau. Ha? Shoo.
kereta tengah-tengah. Naik kereta. Oh, ini dia punya fotografer dia. Cakaplah apa-apa. Zara, aku nak buat vlog terjumpa kau. Saya nak berpucat lah. Ini saya ni. Ini Pak Izzah ada mengisi borang. Masih ni tak habis dengan sila-sila dia. Benar ini. Ini buat apa tadi? Pak Izzah ada hari ni. Bagi hati ni. Eh, nak buat cek. Apa? Sir photoshoot ke? Sir photoshoot sekali ya, sir? Sir photoshoot ke? Anyway, sweet now, Shandy. Eh, Sheila. Say hi to Pongi Vlog. Wah, tu je. Tentu lah, tapi package dia Sekarang ni kita ada dekat bilik bacaan. Banyak buat. Nak siapkan dua assignment hantar esok. Tak, dia dah kena buat balik sebab orang hari ni tak nak makan lah, nak kau syukur. Yang beli kan? Hah? Ya? Okay, kita orang tengok order eh. Nak pergi pasar kat belakang eh. Pasar tu dia dekat belakang. Ini nak masuk college. Girl pergi college. Ni college pertama. Lepas tu college kedua. Pasar ni college Syifa eh. Haa ni pasar. Saya nak record video Simon. Rapunzel. Cantik. Ini rambut yang luar biasa, okey? Yeah. Biarlah. Kan nak nombor? Eh, kan nak nombor. Eh, luar pula ni. Wait. Korang nak ambil apa? Bila dah buat, kita dah wonder we nak balik. Yeah. Kita dah call part day. Banyak kan hasilnya? Banyak, ya. Nanti kita akan pergi ke Dewan sambutan hari raya. Walaupun raya dah habis, tak apa-apa. Kita raya tetap diteruskan. Kita layak untuk menyambut lagi hari raya kerana kita betul. Busy sepanjang Tak busy, buat assignment and all. Buat assignment bagi nak rock. Penat. Pedat lah. Kenalah. Okay. So, kita kena reward. Aku sunset dekat Rembau ni super cantik gila. Haa, sebab tu saya suka kat Rembau ni. Haa, dan kadang-kadang ada colour pink-pink, kadang-kadang ada kuning-kuning. Kamu tak tengok lagi sunset dia. Ya, kamu kena buka IG Dasi Lazir. Tengok highlight saya, ya? Ya. Stay tuned. Tapi still. Aku pun stay tuned. Cik, Acaca main kereta. Okay, kepada semua-semua, welcome back to my channel. Yeah. Hari ni malam raya. Oh.
yang terbaik. Ya. Hari ni okey, outfit check. Okey, dia outfit check pertama kereta. Okey. Outfit dia hari ni dia pinky-pinky. Outfit saya Adlina. Sorry pandai. Saya Adli. Ini outfit baru-baru ni. Sama ya outfit dia. Kamu tak nak? Saya punya outfit sangatlah biasa. Outfit saya tak biasa. Biasa tapi cantik. Biasa tapi cantik. Jangan risau, okey? Itu saya dah tunjuk kamera saya pula. Okey, ni lah kamera saya. Macam-macam. Super dapat macam macam kembar. Okey, dah sampai. Semua orang malu nak masuk seolah-olah masuk rumah crush eh. Masuk rumah crush eh. Kenapa macam rambut? Something to remember.